Makan pulut adalah kenduri di kalangan orang petani di tiga wilayah sepadan selatan di Thailand. Dan makan pulut ini ada merupakan makan pulut perkawinan dan makan pulut sunat ataupun berkaitan dan makan pulut untuk memungut derma uh, bagi membuat masjid atau sekolah tapi hari ini saya akan membawa anda melihat kenapa orang petani menamakan kenduri itu makan pulut Hamba ada cerita untuk dipersembahkan. Assalamualaikum, salam bahagia saudara dan saudari yang budiman sekalian. Dalam 5 minit plus saya akan berkongsi dengan anda tentang uh, tradisi makan pulut. Yang mulai bahasa jamu tengok di mana tempat yang lewe, tempat yang kosong. Hari itu tu nyata di atas kisi selalu ni. Okay ni dah lah, naosnya ada bunyi pa de. Wow, ada lagu mana kosong. Oh, okay dah pun nih, ada bunyi lagi. Walaupun uh, penduduk uh, di sini uh, puratanya miskin, tapi mereka gemar uh, mengadakan uh, kenduri kawin, kenduri khitan dan lain-lain secara besar-besaran, dan mereka mengadakan kenduri ini secara gotong royong. Biasanya di kampung-kampung, penduduk akan datang beramai-ramai membantu tuan rumah membuat persiapan untuk diadakan kenduri. Beberapa hari sebelum kenduri diadakan. Sehari sebelum kenduri diadakan, segala persiapan pasti lengkap dan pada hari itu juga bagi tuan rumah yang ada keupayaan akan sembelih seekor lembu untuk jamu orang ramai yang datang bergotong royong membantunya. Bagi tuan rumah yang tidak mampu akan menyediakan nasi dengan ikan. Ikan ayam ataupun ikan tongkol ataupun ayam saja untuk diberi makan eh, kepada mereka yang datang bergotong royong membantunya. Ha, dari Allah ni ngomong ngeblagok. Dua kali dua. Sampai amal bagi tuan rumah yang ada kemampuan akan sembelih beberapa ekor lembu sampai 10 ekor lembu dan lebih bagi tuan rumah yang tidak mampu memadai dengan gulai ayam dan ikan Ini pula kenduri khitan ataupun bersunat yang diadakan juga tahun lalu di Kampung Durian, Jabat Naratiwat. Ramai melihat fenomena kenduri di kalangan Orang Melayu di eh, tiga belah sepadan selatan di Thailand ini uh, satu fenomena yang tidak sihat, uh, terutama golongan agama kerana ada pembaziran yang besar dan juga uh, berlaku persaingan di kalangan uh, penduduk untuk nak menunjuk kelebihan dan kehebatan. Malah ada juga penduduk yang menjadikan uh, Kenduri ini sebagai peluang untuk mencari uh, uang. Dari segi uh, pembaziran uh, memang jelas uh, dan menimbulkan kesusah payahan uh, di kalangan ramai penduduk. Ini jelas. Uh, sebagai uh, contoh, uh, seorang penduduk uh, pasti menghadiri kenduri setiap hari. Dan setiap hari bukan satu kali. Malah ada dua kali, ada tiga kenduri, ada empat kenduri, ada sepuluh dan lebih daripada sepuluh kenduri. Dan ini berlaku biasanya pada musim panas. Di mana kenduri uh, pasti ada beberapa kenduri dalam satu hari. Dan ini menjadi uh, satu uh, beban yang besar uh, kepada uh, masyarakat. Uh, sebagai contoh, seorang uh, penduduk masyarakat uh, dijemput untuk menghadiri uh, sebuah uh, kanduri di kampung ini uh, yang merupakan kawan baiknya dan ada pula kenduri lain uh, di kampung lain yang juga merupakan kawan-kawan baiknya uh, dan ada satu lagi pula merupakan uh, kenduri yang lebih penting kerana diadakan oleh uh, ahli keluarganya atau warisnya jadi pasti hadir uh, kesemuanya jadi susah untuk nak buat uh, pertimbangan dan uh, menolak kenduri-kenduri tertentu. Bagaimanapun ramai pula yang melihat dari sudut pandangan positif dan uh, baik uh, kerana bagi mereka adalah menjadi perkara biasa malah uh, perkara dituntut uh, bagi uh, Melayu Muslim minority yang berada uh, dalam negara yang diperintah oleh bukan Melayu dan bukan muslim melahirkan uh, lambang dan syiar adat budaya Melayu kalau tidak berbuat begitu mereka akan hilang dan tenggelam dengan itu mereka menganggap uh, proklamasi dan pengisytiharan uh, yang menjadi adat dan budaya Melayu Uh, sebagai uh, lambang dan syiar uh, survival Melayu adalah merupakan kepastian melalui kenduri-kenduri uh, dan lain-lain kegiatan sosial sebegini. Dalam pada itu, mereka juga menganggap uh, melalui aktiviti-aktiviti sosial kemasyarakatan seperti ini uh, bisa melahirkan solidariti, uh, kerjasama dan gotong royong masyarakat yang amat diperlukan dalam masyarakat uh, minoriti di bawah pemerintahan uh, bukan Melayu Muslim. Jadi ada pandangan dan uh, pendirian yang pro dan kontra mengenai fenomena kenduri di kalangan orang Melayu uh, di tiga badan selatan Thailand yang begitu banyak diadakan itu. Bagaimanapun bagi saya, uh, saya amat berseronok untuk menghadiri uh, majlis uh, kunduri walaupun beberapa kali sehari kerana orang seperti saya yang terlalu lama tinggal di luar negara lebih daripada 30 tahun adalah merupakan satu perkara yang baik bagi saya untuk hadir ke mana-mana majlis. Untuk memperbaharui hubungan saya dengan kawan-kawan lama, dengan masyarakat-masyarakat yang sudah lama ditinggalkan mereka, dan juga perkenalan dengan orang-orang baru, ia adalah satu perkara yang cukup baik. Dan saya tidak begitu memperkirakan soal untung dan soal rugi dalam soal kemasyarakatan ini. Dan bagi saya, ia adalah untung semata-mata Perkara terakhir yang mau disentuh di sini Kenapa kenduri dipanggil makan pudut? Ini jawapannya Ia mungkin kerana datuk nenek kita dulu eh, Memeluk agama Hindu eh, sebelum memeluk agama Buddha kemudian memeluk agama Islam seperti sekarang. Dengan itu adat membuat pulut yang berada di dalam agama Hindu itu terutama pulut kuning meresap masuk dalam adat budaya orang Melayu Muslim Patani pada hari ini. Ini proses untuk nak membuat pulut semangat. Ini adalah proses untuk nak buat pulut. Sempena dengan kenduri, orang di sini memanggil makan pulut. Ataupun dalam bahasa Siam panggil kini. Okey. Ni boga apa ni? Bu sate boga apa? Sate boga. Boga garam. Ha ha. Tuat tu lah. Tuat tu ah. Ha Katanya dimasukkan garam dan santan dan di uli sampai ah pam Masak. Deh. Biasanya pulut ini dijamu Orang kampung yang datang bergotong-royong membantu uh, tuan rumah dijamu mereka dengan gulai besar atau ikan kering. Sebahagian lagi dibungkus uh, dengan gulai untuk dibawa balik oleh orang kampung, khususnya untuk beri kepada. Uh, warga tua yang tidak dapat datang ke majlis kenduri. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi di bahagian akan datang. Sekian wassalam.